Sebab saya tak ambil kepada Yif sebab Yif punya tanggungjawab baik. Sebab dia yang set upkan perangkap tersebut. So that's why soalan daripada Sil sangat-sangat bagus dan agak sukar juga untuk kita jawab sebab it quite subjective punya soalan. Each to their own sebenarnya. Ya, sebab antara benda yang orang terlepas pandang tentang Yif selain daripada dia punya real world manipulation, Void Crystal memainkan peranan yang cukup-cukup penting dari segi positioning meletakkan skill tersebut dan fokus pada siapa yang mereka nak perlahankan. Dia macam ibarat mini real world manipulation. Benar. Minus the damage yang besar. Tapi kita akan berikan fokus kepada drafting yang kedua yang bakal kita saksikan bersama-sama dan... Wow. Risau tengok hero ni. Benny Cutie akan mendapatkan dia punya carry. Benny tidak di ban sekali lagi. Adakah Giri kena consider untuk ambil Fanny, Adin dan Karakuri? Di mana kita melihat Yif telah pernah dikeluarkan, mungkin Hero High Ground perlu diberikan fokus. Fasa masih lagi wujud dekat sini. Ataupun Xavier juga boleh menjadi pilihan untuk Team Heart. Tetapi di mana mereka juga boleh memberikan fokus pada hero yang boleh pergi kepada bahagian backline terlebih dahulu untuk menangkap carry ini dengan efektif dan nampaknya Chow telah pun dia bawa masuk bersama-sama dengan Yuzhong. Kedua-dua hero yang boleh pergi dan juga menangkap carry dengan efektif. Benar sekali, kalau carry ini tak menjaga position dia, mudah untuk Yuzhong menjalankan tanggungjawab. Tetapi kali ini, apa yang saya nak lihat adalah follow up yang lebih cepat dan kemungkinan follow up yang berasaskan burst. Jadi salah satu hero yang awak baru je sebut sebentar tadi iaitu Xavier, mungkin dia boleh belikan keutamaan sebab Xavier tak perlu nak duduk dekat dengan Yuzhong apabila Yuzhong dah lakukan gerakan beliau di mana pancaran Dawning Light boleh dilepaskan dekat bahagian belakang untuk menjatuhkan carry ini. Namun dengan ada bantuan sekali lagi daripada Grog ini, perlu kita berikan keutamaan. Saya dah melihat Echo mengambil Grog dan saya merasakan ini bukan Grog jungle. Okey. Mungkin akan diberikan kepada Samford. Antara penyebab dia kerana kemasukan Fanny. Satu perkara yang cukup baik dan dalam masa yang sama, satu perkara yang mempunyai risiko yang cukup-cukup tinggi. Jadi, bagi pendapat awak, Karakuri, macam mana cara terbaik pasukan Team Hulk untuk pastikan Fanny ini boleh free roam dan juga dalam masa sama free melakukan farming? Bagi pendapat saya, Matis perlu diberikan fokus untuk dikeluarkan, tetapi lapu-lapu yang diberikan fokus supaya di mana mungkin mereka risau Sunford akan menggunakan lapu-lapu untuk pergi pada bahagian backline. Dan mungkin juga Hayabusa kalau mereka ingin memastikan Fanny tak ada masalah untuk dikejar oleh jungler pasukan Echo. Saya lebih gemar kalau Team Hulk keluarkan Hilda di sini sebab untuk pasukan Echo Filipina, saya faham Grog boleh dilakukan ataupun diletakkan sebagai roamer, tapi kalaulah mereka mendapatkan Hilda, jadi Fanny ini akan ada waktu yang sangat-sangat sukar untuk mendapatkan farmingnya. Namun, Team Hulk lebih berfokuskan kepada jungler milik pasukan pihak lawan iaitu Echo Filipina. Cloud, permintaan Karakuri tak dapat ditunaikan. Tapi sebenarnya mungkin mereka boleh meletakkan kepada Beatrix untuk dibawa masuk oleh pasukan daripada Team Hulk. Ini satu benda yang nak tak nak mereka kena ambil risiko. Apakah yang mungkin mereka lakukan dan risiko tersebut mungkin apa, Karakuri? Ini disebabkan di mana Beatrix juga mempunyai kemampuan untuk melakukan clearing wave penjagaan lane dekat sini. Menarik semula salah satu kelebihan pasukan Echo untuk melakukan split pushing dengan penjagaan laning yang baik daripada Team Hulk. Ataupun Farsa boleh dikuncikan buat ketika ini, salah satu high ground di mana boleh berkombo pula dengan Way of the Dragon yang bakal dikemukakan oleh Chow. Tetapi, Moskov dikunci terlebih dahulu buat pasukan Team Hulk mempunyai sedikit sebanyak crowd control. Tetapi daripada sudut clearing wave minion, dia ada orang kata, boleh saya katakan a bit of penetration, tetapi berhadapan dengan carry bukanlah satu matchup yang mudah. Saya suka satu statement daripada Carl Tizzy di mana mereka mengatakan semua pasukan fokus kepada Blacklist sampai terlupa persembahan mereka lebih baik berbanding dengan Blacklist di peringkat kumpulan. Berbalik kepada Moskov, siapakah yang Moskov nak cari in terms of stun? In terms of stun, boleh saja memberikan fokus lebih lagi kepada Kadita apabila Kadita cuba untuk pergi kepada bahagian hadapan ataupun mana-mana roamer sama ada Kufa, Fedwin ataupun Grog yang boleh menjadi frontline bagi pasukan Echo dekat sini.
last pick daripada tiba. Saya tersebut you dua orang sebentar tadi tapi macam risau kalau lah mereka dapat gairah tersebut. Aduh, kenapalah? Saya tak tahu kenapa you dua orang bermain dekat minda saya. Walaupun saya sendiri tak gemar dengan pengambilan tersebut tetapi kombinasi yang lebih mudah boleh dilaksanakan di antara Min dan juga Man nanti. Saya lagi tertarik sebenarnya. Saya merasakan sebenarnya apabila mereka memilih Moskov, apabila mereka memilih Yudora, seperti mereka yang berhadapan dengan Fanny. Tetapi kali ini Fanny berada di bahagian mereka. Jadi ini satu komposisi yang menarik dipertunjukkan oleh pasukan Team Hulk. Kadar kemenangan apabila mereka mendapatkan Yudora sangat tinggi. Mungkin ini antara memberi pencetus semangat kerana kita akan mempertahankan kepimpinan Pups berhadapan dengan pasukan Eco. Benar sekali. Walaupun tertewas di dalam perlawanan yang pertama tetapi semangat harus kita berikan kepada Team Hulk. Harus kita berikan sokongan kepada mereka yang anda semua berhadir di Homeboys Pit Stop sekarang ini. Ayo kita berikan sokongan dan segalanya untuk Team Hulk mendapatkan mata penyamaan di dalam perlawanan yang kedua upper bracket. Peringkat knockout playoff M4 kali ini Team Hulk berhadapan dengan Eco Philippines. Satu perkara yang saya risaukan dekat sini adalah di mana line up Team Hulk memberikan fokus yang sangat tinggi kepada single target damage. Dan apabila team fight terjadi, ini mungkin akan menjadi kelemahan yang semakin lama semakin jelas terlihat. Satu lagi perkara yang saya nampak daripada line-up Team Hulk buat ketika ini adalah snowball effect. Kalau mereka boleh dapatkan snowball sama ada ke atas Moskov ataupun ke atas Man tersendiri sekalipun, ianya akan memberikan impact yang cukup besar. Namun, seperti mana kita bincangkan game sebelum ini, dah dapat snowball effect, bagaimana mereka nak translatekan advantage itu dekat mid to late game mereka nanti? Fokus tersebut pastinya akan diberikan kepada Panda dan juga Lola dekat sini. Tetapi fokus pada pasal early game akan ditugaskan kepada Min dan juga Man untuk mencari mangsa. Diharapkan mangsa tersebut adalah Benny Kuti di bagian bawah. Tetapi lihat, dijaga rapi oleh Yawi. Kita lihat Tyrus Revenge telah digunakan pakai. Panda menerima damage yang cukup besar sebenarnya. Tetapi Yawi tidaklah merasai segala damage yang dilontarkan semula oleh Panda sebentar tadi. Kedua-duanya mempunyai jarak yang rendah. Kedua-duanya dijaga rapi oleh Roma masing-masing. Jadi boleh dikatakan keadaan yang seimbang di bahagian goal lane. Bagaimana pula di bahagian yang lain. Kelihatan di bahagian tengah boleh saja dimenangi oleh Man dengan agak mudah dekat sini disebabkan mempunyai jarak yang lebih jauh kalau nak dibandingkan dengan Sanji mengenakan Karita. Lihat bagaimana fokus akan diberikan ke bahagian bawah Panda. Perlu berhati-hati dengan gerak-geri beliau. Yawi akan cuba melakukan Tyrant's Revenge tetapi akan tidak meneruskan lagi perjuangannya di bahagian bawah kerana Turtle yang seterusnya akan dihidupkan sebentar sahaja lagi. Min akan mainkan peranan yang cukup-cukup tinggi untuk pastikan beliau mampu untuk mendapatkan Benny Cutie dibantu dengan Panda yang mampu untuk melakukan sesuatu dengan adik extra stun compare tu. Kerry pastinya memberi satu kelebihan yang cukup baik kepada Moskov ini. Benar sekali. Tetapi inilah masalah Yudora. Dia tak boleh clearkan minion dengan pantas menyebabkan dia terpaksa duduk di bahagian tengah terlebih dahulu. Manakala Sanford dan juga Carl Tizzy akan mendapatkan mendapatkan Turtle yang pertama yang dibawakan khas oleh Hotlink. Sebentar tadi kita lihat bagaimana Gary cuba untuk mendapatkan kill ke atas bahagian bawah iaitu Benny Cutie. Tetapi di bahagian atas pula yang tertumbang iaitu Lola. Dan sekarang ini kita melihat bagaimana Min memberikan bantuan kepada Man untuk melakukan clearing wave supaya beliau boleh mengikuti. Melakukan rotasi untuk cuba melakukan pick off dengan efektif dan di mana fokus mereka terhadap Benny Kitty di bahagian bawah. Adakah Gary akan mengikuti sama? Tetapi sekarang ini fokus beliau adalah untuk mendapatkan purple buff terlebih dahulu. Eco pula mengalihkan perhatian mereka untuk mendapatkan kelebihan di bahagian atas. Memberikan fokus lebih kepada Lola. Lola agak sukar dia nak one versus one bersama dengan Grok yang membawa high and right untuk Sanford sekarang ni. Tapi lihatlah di bahagian tengah. Begitu pantas rotation daripada Yawi dan juga Sanji. Kombinasi yang baik. Tyrant's Revenge, Tyrant's Rage dan juga knock up daripada Sanji untuk mendapatkan kill yang kedua. Ya, pasukan Team Hulk harus percaya tentang bikin sampai jadi dan mereka berjaya mendapatkan Sanford di bahagian atas. Satu peluang yang baik kepada pasukan Team Hulk untuk mendapatkan go plating ini, kawan-kawan. Ya, benar sekali. Go plating berjaya untuk didapatkan sedikit demi sedikit demi menyamakan kedudukan ekonomi mereka. Tetapi fokus yang harus kita lebih berikan perhatian adalah di bahagian go lane ini di mana Panda walaupun tak dijatuhkan lagi tetapi diberikan asakan demi asakan menyebabkan dia sukar untuk mendapatkan item yang diperlukan. Namun begitu, lihatlah Lola bersama-sama dengan Gary sekarang ini. Cuba sedaya upaya untuk mendapatkan tarik di bahagian atas. Tetapi Sanford
Sanford akan ditumbangkan, menghalang perjuangan Gary sebentar tadi. Tetapi Kaltizi akan cuba untuk mengejarnya. Namun begitu, Gary akan melarikan diri Sanji sekarang ini. Tetapi lihat, Gary Duke yang kemas daripada beliau untuk melarikan diri pada waktu yang sama. Di bahagian bawah, Min akan dikejar tapi tidak merasakan segala kesakitan sekarang ini. Flicker dikena pakai, tetapi tendangan yang kurang kemas dilakukan oleh Timah. Sabar anak muda, sabar. Umpan yang cuba dilakukan untuk menangkap Benedict tak berjaya. Tetapi lihat bagaimana Echo masih lagi memberikan fokus kepada objektif. Dua berbalas dua buat ketika ini. Echo masih lagi mendapati daripada segi ekonomi tetapi tak begitu jauh. Sekarang ini Tim Hak akan merompak segala gol plating di bahagian bawah pula dan memberikannya kepada Panda. Sanji telah berada di bahagian bawah mencari Panda sebenarnya. Tetapi Min yang dijumpai sekarang ini yang akan dikejar oleh tiga. Ali pasukan Echo membazirkan masa mereka sedikit tetapi berjumpa pula dengan Sanford. Tadi tiga, kali ini empat pula orang yang telah tiba untuk menjatuhkan Min sebentar tadi yang terperangkap di dalam pertembungan di kawasan tengah ini. Dan lihat bagaimana rotasi begitu pantas. Mereka tahu dah tak ada Min untuk memberikan bantuan ke atas Panda. Inilah ruang untuk mereka mendapatkan kill ke atas Panda. Buat ketika ini Gary telah tiba untuk memberikan sedikit sebanyak bantuan. Dan berjaya untuk memberikan kesempatan kepada Panda buat seketika waktu. Dan di mana itu saja Echo membatalkan niat mereka. Saya nampak untuk pasukan Tihar, kalau mereka nak menang lawan Echo, mereka kena pastikan pemain-pemain daripada pasukan Echo ni berpecah. Instead of bergerak bersama-sama. Dan apabila mereka berpecah, pasukan Team Hulk tampak berada di bahagian hadapan dari segi melakukan damage yang besar, dari segi untuk melakukan zoning apabila dengan adanya Yuzong yang digunakan oleh Lola dan dengan adanya hero-hero yang mampu untuk berikan stun dan juga knock up kepada pasukan Echo. Jadi mereka kena gunakan kelebihan ini. Ya, dengan adanya Chao, Fanny dan juga Yuzong, rotasi yang jauh lebih laju sebenarnya ada di dalam tangan Team Hulk. Jadi kalau berpecah, kemenangan lebih mudah nak didapatkan oleh Team Hulk. Jerry, cuba untuk mengejar sebenarnya tapi Lola memberikan bantuan. Satu Petrifier begitu kemas, Black Dragon Form juga telah dibuka. Lola mungkin terlampau Lola dalam sekarang ini, cuba untuk mengejar Sanji. Percaya untuk beliau mendapatkan kill tersebut, namun begitu terpaksa mengkorbankannya dirinya tersendiri. Dan lihatlah di bahagian bawah, Yawi bersama dengan Benny Kitty cubaan untuk mendapatkan lebihan kill tidak berjaya. Tapi sekarang ini Gary pula yang telah diaslah. Dan lihat bagaimana Kaltizi, Appraiser Wrath berjaya untuk mendapatkan kill ke atas Gary sebentar tadi. Gerakan yang cukup agresif di mana Echo tak ada masalah untuk memberikan tekanan kepada Team H. Dan sekarang ini mungkin tetang ketiga juga akan menjadi milik mereka. Kita melihat perbezaan ekonomi berbeza sebanyak 1,200 gol. Masih lagi tak jauh untuk Team H mengejarnya. Masih lagi perlu bermain secara bersabar buat ketika waktu ini. Ya, tapi kalau Kaltizi bukan kalau lah, dan memang pun dia akan dapatkan turtle ini, bermakna tiga turtle yang dibawakan khas oleh Hotlink telah berjaya didapatkan oleh pasukan Echo. Jadi neutral objektif buat ketika ini dimenangi oleh Echo, dan kerana itu jugalah kedudukan ekonomi mereka berbezanya 1,900 pada minit yang ketujuh sekarang ini. Yawi cuba untuk mendapatkan satu setup ke atas pasukan Team Hulk tapi hanya menghalau dirinya saja. Lola di bahagian atas mungkin ada masalah sedikit sekarang ini. Black Dragon Form terpaksa dibuka untuk mendapatkan kill ke atas Sanji. Tiba-tiba Gary tepat pada waktunya untuk meragut semula nyawa Sanji sebentar tadi. Dan ini akan memberikan uang mereka untuk memberikan tekanan melakukan push di bahagian atas. Terutamanya apabila Sanford nyawa yang agak rendah untuk melakukan pertahanan. Dan ini akan menjadi menang pertama yang berjaya dimiliki oleh Team Hulk. Di bahagian bawah, dari QT masih lagi memegang Tyrant Revive. Tapi lihatlah, tendangan daripada Min begitu kemas. Serangan balas daripada Panda sekarang ini hampir dikorbankan. Tapi kita lihat bagaimana Flicker digunakan oleh Panda untuk menyelamatkan dirinya. Namun begitu, Benny Cutie masih lagi ada banyak nyawa untuk melakukan speed pushing di bahagian bawah. Datangnya Man untuk memberikan sedikit sebanyak bantuan. Conceal telah digunakan pakai. Tapi nyawa-nyawi begitu banyak sekarang ini. Tyrant's Rage telah digunakan pakai. Lihat bagaimana mereka tak berjaya untuk mendapatkan sebarang kill lagi. Benny Cutie akhirnya berjaya untuk menjumpakan Panda. Gary telah tiba pada waktunya untuk meragut semula nyawa Benny Cutie. Double kill berbalas double kill. Tapi sekarang ini, Gary pula yang terperangkap. Kita lihat segala skill set dilontarkan kepada jungler muda Team Hulk untuk ditumbangkan. Tetapi lihatlah di mana posisi Panda melakukan farming di bahagian atas pula. Boleh dikatakan distraction yang cantik diberikan oleh Team Hulk. Dan ini juga memberikan ruang farm terhadap Panda dengan lebih pantas lagi. Sunport telah ditugaskan untuk memberikan sedikit penghalangan di bahagian atas. Berbalas turret sekarang ini. Tetapi daripada sudut ekonomi, walaupun kill berbalas kill, double kill dibalas double kill, tak begitu jauh lagi kedudukan ekonomi untuk
untuk kedua-dua pasukan. Jadi Tim Hark harus step up sedikit daripada penguasaan map mereka supaya mereka boleh menikmati at least sedikit advantage. Kelima-lima pemain daripada kedua-dua pasukan bermain dengan cukup baik untuk game yang kedua. Mereka cuba untuk dapatkan sesuatu dan... Kemas Sanji dan juga Yawi sebenarnya. Bagaimana mereka berkombo antara satu sama lain untuk mendapatkan kill ke atas Man. Dan sekarang ini Lola berlega-lega di udara. Tidak mencapai target yang diperlukan. Guardian Spirit yang baik sebenarnya. Lola terpaksa melakukan lompatan untuk melarikan diri. Lihat Sanji di bahagian belakang. Panda perlu berhati-hati. Tapi berjaya untuk menggocek dirinya daripada keadaan yang begitu berbahaya. Sekarang ini Benny Cutie. Free hit saja ke atas Gary. Yang akan ditumbangkan. Collapse yang akan dilakukan oleh pasukan Echo sekarang ini. Carl TZ akan ditumbangkan oleh Lola. Tetapi Benny Cutie yang akan mendapatkan kill yang lebih banyak sekarang di triple kill yang dicari oleh Benny Cutie telah didapatkan. Maniac yang dikejar sekarang ini oleh Benny Cutie. Adakah beliau akan mendapatkannya? Masih lagi mencari Yawi. Flinker yang begitu baik. Percaya untuk mendapatkan wipe out dan Benny Cutie. Maniac yang dikejar. Maniac yang telah didapatkan. Saya tak tahu macam mana mereka boleh berfikir out of the box. Kalau mereka tak boleh pergi ke arah ni, mereka boleh set up daripada arah yang berlainan. Ini yang ditunjukkan oleh Echo. Another different kind of level gameplay yang ditunjukkan oleh pasukan daripada Filipina. Sangat, sangat mengagumkan. Itu saja yang saya boleh katakan. Dan tak sepatutnya di mana KU berada di kawasan tersebut memulakan team fight apabila beliau tak mempunyai purple buff sebentar tadi. Baru sahaja reset semula buff tersebut dan ini menyebabkan di mana beliau tak boleh nak bergerak dengan lebih efektif ataupun mudah sebentar tadi, terutamanya apabila ditangkap oleh Yawi dengan adanya bouncing ball. Benar sekali kalau kita lihat daripada sudut itemization sekalipun di antara Moskov dan juga Carry, berbezanya 2-3 item di sini. Scarlet Phantom berserta Fury telah dilengkapkan, manakala Carry adanya Wind of Nature, Golden Staff, Corrosion Sight. Jadi ada sedikit sebanyak attack speed dan juga boleh memperlahankan pergerakan pasukan pahlawan kalau dia diserang, dan dia boleh mengelakkan segala physical attack sekalipun. So bayangkan Benny kita punya position dah begitu baik, tambah lagi dengan Wind of Nature, lagi mudah untuk dia menjaga diri dia buat ketika ini. Lord akan cuba didapatkan terlebih dahulu, tetapi Lola sekali lagi Black Dragon Form mencari backline pasukan pihak lawan. Benny Cutie akan diasak keluar terlebih dahulu, tapi lihatlah kawasan Lord ini. Carl TZ berjaya untuk mendapatkannya dengan begitu mudah sekali. Appraiser Threat akan dibuka, tetapi double kill akan diberikan oleh Sanford. Masih lagi mengejar Panda di bahagian belakang, tak berjaya langsung untuk mendapatkan kutipan kill pembalasan. Knockout akan dikenakan ke atas Panda dan Carl TZ yang akan mendapatkan kill yang seterusnya, meninggalkan Min sahaja yang perlu melakukan pertahanan. Masih lagi satu minion, tetapi Min adakah mampu untuk melakukan pertahanan, tetapi tak mampu untuk pergi pada bahagian depan, paksa bahagian explosion daripada menara untuk melakukan pertahanan, tetapi perlu bersedia untuk bertahan pada yang seterusnya disebabkan Lord milik pasukan Filipina telah pun tiba. Satu perkara yang harus pasukan Tim Hark consider adalah untuk melakukan split pushing, tetapi kalau ingin kita tarik di bahagian tengah berjaya dijatuhkan dan mereka berjaya dapat kami sekarang ni Adin. Tyrant Rage yang kemas daripada Yawi. Crystal terbentang luas untuk pasukan Echo sekarang ini dengan adanya Lord. Benny Cutie double kill telah didapatkan, double kill lagi pula untuk Carl TZ dan triple kill untuk menamatkan perlawanan yang kedua ini milik pasukan Echo Filipina. 23 berbalas 7. Sikit sedih, sedikit sukar kita nak menelan sekali lagi. Tetapi Tim Hark telah pun cuba sedaya upaya. Di mana nampaknya drafting berisiko tak membuahkan hasil buat kali ini. Disebabkan kedua-dua pasukan mempunyai kemampuan untuk melakukan pick off. Di mana untuk Tim Hark adanya Edora. Untuk Echo pula adanya Kadita dan nampaknya Echo yang berjaya menemui kelebihan. Saya rasa benda yang simple, tolonglah ban Carry. Ya, benar. Sebab antara penyebab untuk pasukan Tim Hark tak boleh nak melakukan sesuatu, Carry bukan saja menjaga positioning yang cukup baik. Dia dijaga dengan pelbagai pemain-pemain daripada pasukan Echo. Adanya Fedrin, adanya Grok, Kufra. Adanya Kufra dan satu lagi hero namanya Grok lah. Guardian Barrier tu sangat-sangat menakutkan lah. Seperti mana yang awak sendiri cakap, Sid? Gameplay mereka, 3 frontliner, 2 damager. Yes. Dan itu yang dilakukan oleh mereka berkali-kali dengan lebih mudah untuk game kedua kali ini. Dan kali ini saya boleh hypercritical sedikit ke atas pasukan Tim Hark selaku CEO keberanian. Di mana it was not a good draft daripada Tim Hark. Banyak yang boleh dipersoalkan di sini, di mana pick Eudora
tak membuahkan hasil begitu banyak. Mengharapkan snowball effect dekat early game. Tapi mereka tak main agresif langsung pun. Sebab tu saya berkatakan sebelum game start, adakah mereka yang berhadapan dengan Fanny ataupun Fanny yang berada dekat dalam mereka punya komposisi? Sebab Eudora, Xiao, Moskov, tiga hero ni counter kepada Fanny kalau diberikan. Dan melihat apa yang dipilih oleh pasukan daripada Echo, sekali lagi seperti tadi kita ada berbahas, tiga hero depan, dua hero belakang. Itu simple, simple matematik di mana mereka fokuskan tiga kekebalan, dua damage dealer. Tapi bagi pendapat saya, yang lebih menakjubkan dekat sini adalah bagaimana Yawi boleh menjaga Beniquity dengan begitu baik. Seorang diri sahaja, walaupun team hak 3-4 datang kepada kawasan bawah, masih tak dapat nak mendapatkan pick off terhadap beliau. Masih tak dapat mendapatkan kelebihan daripada segi laning kepada goal laner mereka. Benda ini kita boleh debate lagi sebenarnya, sebab adakah Yawi yang begitu cemerlang menjaga Beniquity ataupun Beniquity yang jaga diri sendirinya dengan begitu baik sekali sebentar tadi? Satu lagi benda yang kalau kita boleh nak bincang ataupun kita nak berbahas, adakah Samford dan juga Katizi berkongsi otak yang sama? Cara mereka main Grog tak langsung tak berbeza. Mereka tahu nak letak guardian barrier bila, mereka tahu bila nak lakukan knock-off melalui wild charge, ditambah lagi dengan penggunaan kadita daripada Sanji. Memang amazing lah daripada Echo. Kemas, kemas. Kemas, yes. Kalau ada box untuk mereka laksanakan tugas-tugas mereka, semuanya ditik dengan begitu baik sekali. Walaupun ya, kita lihat bagaimana Sanford dijatuhkan beberapa kali, tapi tidak mengapa sebab impaknya di dalam perlawanan dengan meletakkan satu guardian barrier yang cantik akan mengubah momentum ataupun team fight tersebut, lebih-lebih lagi dekat kawasan yang sempit. Lihat bagaimana Sanji rotation yang baik, dia pergi kat bahagian belakang. Tak dilupakan, kombinasi bukanlah Kufra ataupun Yawi dengan Beniquity, tetapi Yawi dengan Sanji. Lihat bagaimana mereka masuk dengan Tyrant's Revenge, follow up daripada Kadita. Semuanya satu dilakukan dengan begitu baik, dua dengan pantas sekali. Dia kalau sehingga tak sempat nak melakukan apa-apa respon baik flicker ataupun skill set untuk menyelamatkan diri sendiri. Ini cukup menggambarkan bagaimana kerjasama dan juga koordinasi pasukan Echo adalah pada tahap yang tertinggi. Dan antara penyumbang kenapa Beniquity berjaya mendapatkan kill dengan baik, berjaya mendapatkan minyak, true damage yang dikeluarkan oleh pemain ini, pasukan Team Hulk nak tak nak kena respect. Yep. Mereka tak boleh biarkan Beniquity bermaharaja lela betul-betul. Macam langsung tak ada pressure. Ada empat je pemain daripada pasukan Echo yang diberikan tekanan yang besar. Beniquity tu sampai dalam satu masa dalam team fight, dia masuk ke bahagian hadapan kerana dia percaya betul Samford dan juga Yawi mampu menjaga dia dengan baik. Benar sekali. Kita lihat bagaimana prestasi mereka begitu macam langsung. Tapi Team Hulk sebentar tadi, again, drafting mereka saya faham apa bekas sedikit sebanyak strategi mereka, tetapi begitu risiko yang agak tinggi untuk membuahkan hasil. Tapi sekarang ini kita akan beralih kepada bukan MVP, tetapi iaitu kita punya itemization yang telah dilengkapkan oleh kedua-dua pasukan. Tapi lihatlah Man, agak sukar untuk dia nak keluarkan damage. Hanya ada, boleh saya katakan, dua item sahaja buat ketika ini, Karakuri. Ianya disebabkan ahli-ahli pasukan Echo tak ada masalah untuk dive terus pergi kepada bahagian hadapan apabila mereka menjumpai Man ataupun Panda. Dan di mana boleh kita katakan jarak Eudora dan juga Moskov agak pendek, boleh ditangkap oleh Kadita, boleh ditangkap oleh Federin, boleh ditangkap oleh Grog, boleh ditangkap oleh Kufa. Jauh lebih mudah dekat sini. Dia high risk, high reward sebenarnya untuk Team Hulk. Tapi again, kalau early aggression ataupun early snowball tu tak dapat dilaksanakan oleh Team Hulk, yang diharapkan dapatkan oleh Panda ataupun Man, tak percaya untuk dilaksanakan. Again, what's their game plan? Apakah plan B? Apakah plan C? Itu yang saya nampak salah satu kelemahan untuk pasukan Team Hulk. Tak ada cara lain untuk mereka bergantung harap kalau first strategi mereka tak dapat dilaksanakan. Namun begitu, again, kita tak boleh nafikan mereka dah cuba sedaya upaya, tapi again, banyak lagi yang harus diperbaiki untuk mereka di game yang kedua ini. 23 kill yang dimiliki oleh pasukan Echo, 7 kill yang dimiliki oleh pasukan Team Hulk, menunjukkan pasukan Echo betul-betul dominate apakah yang akan dilakukan oleh pasukan Team Hulk. Di mana dekat sini, mentaliti daripada pasukan Team Hulk akan diuji sekali lagi apabila masuk kepada game ketiga. Adakah mereka benar-benar reset
ataupun mereka terkesan akibat kekalahan backdoor di game yang pertama? Saya tak rasa mereka terkesan, tetapi lebih kepada strategi mereka tak membuahkan hasil kali ini disebabkan Echo lebih bersedia untuk menghadapinya dan tak mengejutkan di mana kali ini Rich Guy dan juga The Carry diberikan kepada Benny Kriti berjaya untuk mendapatkan farm dengan selesa, berjaya untuk mengeluarkan 2 damage dengan dalam positioning yang sangat-sangat sukar nak ditangkap oleh Team Ha. Dan saya tak terkejut kalau sekali lagi beliau akan dinobatkan sebagai MVP. Triple kill dah dapat, Maniac dah dapat, lakukan backdoors dah buat game pertama. Jadi apa lagi yang nak dibuktikan oleh Benny Kriti? Bekas MVP kita tak perlu buat apa-apa pun. Betul. Dia set up kan dia sebenarnya. Tadi dia pakai Fedrin, frontliner, absorb damage saja. So again, bekas MVP tak payah tunjuk his true form pun sebenarnya buat ketika ini. Dia tak perlukan assassin. Dia kata, it's okay kali ini tugas dia relax je. Benny Kriti, take over. This is your time untuk menonjol. Adakah ini bermaksud mereka masih lagi menunjukkan kekuatan yang sepenuhnya? Tetapi sekarang ini, jom kita melihat siapakah yang akan dinobatkan sebagai MVP. Akan diberikan kepada Benny Kriti. Yeah. Goliner yang menggunakan carry sebentar tadi dengan KDA. 10 kill, 1 sahaja kematian dan juga 4 assist. Benar sekali, tidak terkejutlah bagaimana Benny Kriti yang mendapatkan MVP. Maniac dah dapat 10 kill. Tapi again, kalaulah ada cara untuk kita measure ataupun satu kayu pengukur positioning, macam mana dia jaga positioning, saya pasti itu antara salah satu statistik yang cukup tinggi buat Benny Kriti sebenarnya. Ya, sayangnya tak ada dekat sini, tetapi ya, saya setuju positioning Benny Kriti sangat-sangat suka nak ditangkap oleh ahli pasukan musuh. Dan ini sebenarnya yang menyukarkan keadaan, mungkin salah satu aspek yang perlu diambil kira oleh pasukan Team Hak dekat sini, mungkin memberikan fokus sepenuhnya untuk pergi kepada bahagian backline. Mungkin 2 atau 3 hero sekaligus pun untuk melakukan tugas tersebut. Tetapi sekarang ini sekali lagi kita melihat heat map untuk Benny Kriti pada fasa mid game kepada late game dekat sini, di mana masih lagi memberikan fokus kepada farm sahaja. Dan hanya apabila mendekati saat ataupun minit yang ke-10, mula bergerak kepada bahagian lebih agresif di bahagian tengah dan juga jungle pasukan Team Hak. Satu perkara kepada semua gold laner dekat luar sana yang anda boleh ambil iktibar dekat sini adalah, kalau anda main ultra late game marksman sampai ke minit ke-5, 6, 7 pun position mana yang anda patut berada, gold lane juga. Iaitu kena farming, dapatkan item, dapatkan level yang diperlukan. Tak patut sangat anda rotate dekat kawasan yang berbeza kalau anda tak cukup lagi item. Anda kata dah cukup item, anda kata anda early game hero, yes boleh. Tapi kalau anda ultra late game, inilah heat map yang patut dilakukan oleh kesemua gold laner. Dan sekarang ini, jom kita melihat suratan perlawanan yang dibawakan khas oleh Hotlink dekat sini, mana kita melihat cubaan banyak daripada Team H untuk mendapatkan kill di bahagian bawah sebentar tadi, tetapi memerlukan terlampau ramai ahli pasukan. Dan ini memudahkan Echo untuk melakukan serangan balas dan juga melakukan, boleh dikatakan, wrap around untuk mendenda semula Team H. Tapi team fight daripada pasukan Echo, bagaimana mereka mulakan team fight, target prioritisation mereka, dan saya sentiasa lihat di manakah kedudukan Benny Kriti. Tak ada sesiapa yang akan mengganggunya dekat bahagian belakang. Malah Benny Kriti yang pergi ke hadapan untuk mendapatkan kill yang sangat-sangat diimpikan di dalam pentas M4 kali ini. Lola ya dah cuba sedaya upaya untuk lakukan rusuhan dekat Benny Kriti, tapi lihat apabila lompatan yang dilakukan oleh Lola, begitu pantas Wind of Nature pula dibuka oleh Benny Kriti. Kadang seperti yang dibincangkan oleh Sid, di mana ada banyak frontliner yang melakukan zoning kepada Team H dan banyak ahli Team H tak boleh nak pergi kepada bahagian belakang dengan begitu mudah. Namun begitu, kita kena masih lagi berikan sokongan dan juga harapan kepada pasukan Team H untuk